Hub Selamat 18 yang dilaksanakan 10 hari memfokuskan kelancaran trafik dan mencegah jenayah di seluruh negara. Justeru semua kawasan berisiko sesak, kawasan black spot atau kemalangan maut ditumpukan. Juga kawasan sekitar perumahan bagi mengelakkan jenayah pecah rumah. Di Johor, pengguna jalan raya digalakkan berkongsi video kesalahan lalu lintas ke Facebook PDRM. Tak kira lah, op selamat itu berkebetulan yang diwawarkan dan kita galakkan, termasuk selepas op selamat pun teruskanlah jika ada apa-apa kesalahan yang berlaku. Tapi yang penting di sini, mesti ada keterangan yang jelas. Maksudnya, nombor kenderaan kalau dapat, jalan di mana, kilometer berapa, yang seboleh-bolehnya lah, setepat-tepat yang dapat. Op Selamat di Johor dilaksanakan di 45 lokasi tumpuan melibatkan 67 pegawai dan 365 anggota Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Johor.